Okay, ikut cooling down. Cooling down. Cooling down. Okay. Okay, ikut. Itu yang dia buat. Video ni masuk YouTube tau. Video ni masuk YouTube tau. Lepas ni. Semua kepala. Yang ni boleh. Silang. Betul. Ah, silang macam ni. Silang yang betul. Ah, silang yang betul. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Rekam.
Okay, nafas. Tahan ya.